Okay, so differentiation, dah lama dah dekat sini. Eh. Saya harap semua orang dah mahir macam mana nak differentiate. Itu yang penting sebabnya kamu kalau kamu tak reti nak differentiate, kamu memang tak bolehlah nak jawab problem involving differentiation ni kan. Okay, so jadi yang ini yang pertama, kamu ada overview untuk topik differentiation ni sekejap. Okay. So first of all, dia punya konsep lah. Konsep dia, which is limit. Kamu dah belajar macam nak cari limit, kita just substitute. Tapi kalau kita tak boleh substitute, maksudnya kita dapat 0 over 0 ataupun infinity over infinity, kita kena guna cara lain lah. Sama ada kita factorize ataupun kita darab dengan conjugate dia. Okay, tu saya tak nak revise. Okay, yang kedua, method dia. Okay, macam mana nak cari first derivative ataupun second derivative. Okay, first derivative dy dx ataupun f prime x. Kalau second derivative f double prime x ataupun d squared y dx squared. Okay, yang pertama ni yang macam ni lah yang selalu saya dah ulang banyak kali. Kan, apa kalau kamu ada, kalau kamu ada contoh lah, kalau kamu ada y sama dengan negatif 4. So dy dx equal to 0. So y equals negative 4x. Dy dx equals to berapa? Negative 4. Negative 4. Betul. Y equals negative 4x power of let's say 6 lah. So dy dx turunkan, kamu akan dapat negative 24x power of 5. Kalau kamu ada y sama dengan let's say negative 4, 2x plus 1 power of 6. Yang ni dy dx sama dengan turunkan negative 20. Okay, ni akan dapat dy dx sama dengan negative 24, 2x plus 1 power of 5 times, differentiate sekali lagi dalam bracket ni dapat 2. So dapat negative 48. 2x plus 1 power of 5. Okay, so seterusnya kalau kamu ada y equals to negative 4x. 2x plus 1 power of 6. Yang ini memang tak boleh guna power rule. Yang ini kamu kena guna product rule. This one u, this one v. Guna product lah. Okay. Dan seterusnya kalau kamu ada quotient rule pun, kalau ada bentuk macam ni negative 4x bahagi 2x plus 1 power of 6. Ni pun kena guna quotient rule. Okay, so banyak kali dah ulang benda ni kan. Mungkin siapa yang dah terror tu macam dah jemu lah benda ni. Ni basic dia punya ni. Okay, sebab ni nak guna masa nanti application dia. Okay, so now application dia. Dalam application kita dah, saya dah explain juga semua ni, dah belajar. Okay, the first one, gradient, kan? Gradient, dy dx gradient. Dy dx tangent. Dy dx gradient of tangent. Dy dx gradient of function. Okay, so yang pertama tu lah, kena tahulah dy dx. So, dy dx gradient, dy dx tangent. Okay, dy dx gradient of tangent, dy dx gradient of function. Okay, yang pertama tu. Okay, kalau equation of tangent y sama mx plus c. Kalau equation of normal pun y equals mx plus c. Tapi kalau gradient of tangent, ni lah dy dx gradient of normal guna m1, m2 equals negative 1. Okay, ni yang pertama. Yang kedua, maximum minimum. Tadi dy dx gradient. Tapi yang kedua, kalau maximum minimum, dy dx equals to 0. Any maximum or minimum or turning point. Ataupun stationary point. Lain tadi dy dx sahaja. Yang ni dy dx equals to 0. Okay. Seterusnya kalau
chain rule. Sorry, kalau rate. Rate maksudnya over dt. Rate of area, dA dt. Rate of y, dy dt. Rate of x, dx dt. Rate of m, dm dt. Rate je mesti per dt. Kita kena gunakan chain rule. Kena gunakan chain rule. Okay, seterusnya kalau small changes and approximation, kalau small changes ni delta. Small changes of y, delta y. Small changes of x, delta x. Small changes of v, delta v. Small changes of j, delta j. Dan sebagainya lah. Itu clue-clue yang kamu kena tahu macam bila nak jawab soalan differentiation. Sebab differentiation ni banyak. Takut nanti kalau kamu dapat soalan, kamu tak tahu nak guna yang mana satu. Jadi kalau kamu tak ingat terms-terms ataupun keyword-keyword dia tu, memang kamu susahlah kan? Nak, tak tahu nak guna apa. Saya repeat ni, gradient dy dx. Gradient dy dx 0, maximum minimum. Rate over dt. Small changes, delta. Tu je. Okay. So, dan ni boleh ambil, short notes ni boleh ambil dekat team. Okay. Seterusnya, saya akan bincang soalan yang daripada buku teks. Okay, tapi untuk kelas saya sebenarnya semua ni saya tak pernah bincang lagi dalam kelas. Yang petang-petang saya bincang tu semua soalan yang basic, yang bukan problem solving. Kamu tahulah kan, kalau kamu KSSM memang jangan mimpilah yang basic-basic tu. Memang banyaknya problem solving. Jadi daripada buku teks, kejap saya akan ambil lah daripada self exercise 2.9 sampai self exercise 2.15. Okay, saya akan touch sikit tangent, touch sikit maximum minimum, touch rate of change dengan small changes tu semua saya akan touch petang ni. Semua daripada buku teks tapi yang saya tak pernah bincang lagi dalam kelas. Sebab banyak tu memang tak terhabis tu dalam buku teks tu. Tapi alhamdulillah saya dah habiskan. Kamu tengoklah saya punya video. Rasanya insyaAllah semua dah ada kat dalam tu. Cuma mungkin kalau dekat dalam video saya tu tak berapa explanation saya, tak details lah. Kalau kat sini kamu tak faham, kamu boleh tanya. Okay. So kita mula dengan self exercise 2.9. Okay. So kita tengoklah. Okay, ini kamu ada buku teksnya sekarang ke tak ada? Tak ada lagi kot. Jadi kamu cuba baca dulu soalan ni. Okay, so dah kamu dah baca dah soalan ni. Okay, so dekat sini dia kata the diagram on the right shows a bracelet which is represented by the curve y sama dengan x squared minus 3x plus 4. So kalau kamu tengok dia selarilah sebab bentuk kuadratik, power of 2. Okay. So where point A and B are located on the bracelet tu. The line AC is a tangent to the bracelet at point A and the line BC is a normal. Okay, at point B. Okay, lepas tu dia kata two ends move along AC and BC and meet at point C. Find the equation of tangent at point A. Dia macam serabut sikit kan, tapi sebenarnya kamu terus je tengok apa clue dia dekat situ. Okay, dia nak equation of tangent. Okay, so kat sini equation of tangent. Okay, equation of tangent berbentuk. Okay, equation of tangent ni yang warna, dia kata tadi yang warna biru. Yang biru ni tangent. At point A. Tapi yang warna hijau ni normal. At point B. Normal at B. Yang ni tangent at A. Okay, so jadi dia nak equation of tangent ni yang warna biru. So kita dah tahu equation of tangent, tangent berbentuk
straight line. So equation of straight line. Jadi equation of tangent dulu Y sama dengan MX plus C. So kita kena carilah M dengan C. Okay, M is gradient. Gradient is dy dx. Gradient. Gradient is dy dx. Carilah dy dx dia. So given y equals to x squared minus 3x plus 4. So dy dx differentiate. So dapat 2x minus 3. Okay. Ni dekat point A. Tengok tu point A. Jadi kamu kena alert dengan point A iaitu 1, 2. Koordinat x dan koordinat y. Kamu tak boleh masukkan sebarang Sebab dia nak dekat point A. Jadi kamu tak bolehlah masukkan dekat point B pula dalam tu. Lainlah kan. Okay. So masukkan x equals to 1. So dy dx equals to 2 times 1 minus 3. So kat sini 2 tolak 3 negatif 1. Okay. So dy dx is gradient. Gradient dia. Gradient of tangent pun dia So ni gradient of tangent ni lah M dia. Okay. So dah dapat. M ni dah dapat. Alhamdulillah. So nak cari C pula. Okay. Nak cari C masukkan dalam Y sama dengan MX plus C. So Y equals to MX plus C. Okay. Masukkan semua-semua ni yang ada So ni tadi ada koordinat XY kan. So masukkan Y tu. M gradient. M ni dy dx ni sama. Negative 1. X 1 plus C. So nanti dapatlah, Y dia 2, Y dia 2 Okay. So C dapatlah. C equals to 2 plus 1. So C equals to 3. So therefore equation of tangent. Y sama dengan MX plus C. Masukkan Y dengan C So y equals to negative 1x. Tak payahlah tulis. Tak payahlah tulis 1 kan. So negative x plus c. C iaitu 3. Ni kamu punya equation of tangent dekat point A. Okay. So boleh So equation of tangent. Yang seterusnya. Yang B. Okay, equation of normal dekat point B. Okay, so tadi dah bagi tahu equation of normal yang warna hijau tu. Yang warna hijau. Okay, so equation of normal berbentuk straight line. Jadi equation of normal. Berbentuk straight line. Jadi Y sama. Y sama dengan MX plus C. Find M dengan C. Okay. Tolong yang ini kan tadi kalau kamu tengok yang A tadi, kamu punya gradient of tangent dekat titik A. So untuk yang B ni, kamu tak boleh guna gradient tangent yang tadi tau. Kamu kena cari gradient tangent yang lain. Dekat titik B, Okay. So kamu nak cari gradient of normal tak boleh dapat terus, kena cari gradient of tangent dulu, Gradient of tangent dy dx. Okay, so kamu differentiate lah. Y dah differentiate sebenarnya dekat atas tu tadi. So dy dx 2x tolak 3. Okay, jadi kamu kena cari gradient tangent dulu. So dekat titik B. Dia nak titik B ni. Okay, titik B. Titik B 3, 4. So xy. So masukkanlah kat sini, tak nak y pun, nak x je. So 2 darab 3. Tolak 3. So 2 darab 3, 6, 6 tolak 3, 3. Okay, dy dx ialah gradient of tangent. Ini gradient tangent. Okay, sekarang kita nak normal. Matlamat kita nak normal ni. Okay, so kita kena cari gradient of normal lah. So m tangent darab m normal sama dengan negative 1. Okay. So tadi yang M tangent 3 normal negatif 1. So M normal negatif 1 per 3. So dah dapatlah gradient dia. Ni gradient dia dah dapat negatif 1 per 3.
Okey, cari C pula. Okey, nak cari C, masukkan dalam Y equals MX plus C. Okey, so Y. Y equals to MX plus C. Okey, Y dia yang ni titik B eh, titik B. Ah, okey. So, masukkan Y is 4. Gradient negative 1 over 3, X is 3 plus C. So, potong-potong C sama dengan 4 tambah 1, C sama dengan 5. Okay. So, lepas tu inilah equation of normal. So, therefore, equation of normal Y equals to negative 1 over 3 X plus 5. Okay. So inilah kamu punya equation of normal. Okay. So nampak dia punya step dia, kamu kena tengok, kamu kena fahamkan betul-betul apa kamu nak cari ni kan. So tak boleh main sebarangan je. Okay. So lepas tu seterusnya yang C. Laju ke? Okay. Okay. So seterusnya. Okay, alhamdulillah. So yang nombor yang C. Dia kata find the coordinates of C where the two ends meet. Okay, ada perkataan meet. Okay, meet ni maksudnya bertemu. Maksudnya dia punya intersection point. Okay, dah belajar masa form 1 pun kita pun dah ada sebelum ni pun. Dah belajar intersection point. Masih nak cari intersection point. Ada idea tak? Ni dalam masa form 1 belajar. Lepas tu form 4 dan koordinat geometri pun belajar. Ada tak siapa? Guna C apa? C? Dah bagi clue dah. Siapa? Apa dia? Simultaneous. Simultaneous equation. Ada 42 orang. Okey, alhamdulillah. Ada simultaneous equation eh. Okey, so tadi maksudnya macam ni lah. Tadi kan warna biru ni, equation of tangent. Y sama dengan negatif X tambah 3. Okey, yang warna hijau ni, equation of normal. Y sama dengan negatif 1 per 3 X tambah 5. Jadi, garisan biru berjumpa dengan garisan hijau dekat titik C. Jadi kita nak cari titik C ni, koordinat titik C ni Tu maksud N tu berjumpa. So jadi kamu guna simultaneous lah. Ada equation 1, ada equation 2 So ni 1, ni 2. So 1 equals to 2. Masukkan je lah So negative 1 over 3X plus 5 sama dengan negative X plus 3. Ni semua saya nak darab dengan 3 darab dengan 3 So saya dapat negatif X plus 15 equals to negatif 3X plus 9. Okay, saya dapat berapa ni? 2X, 9 tolak 15, negatif 6. So X equals to negatif 3 So dapat X equals to 3, masukkanlah into mana-mana. Saya nak into 2 lah, senang sikit So into 2. So then Y equals to negative, negative 3 plus 3. So 3 tambah 3, 6. Okay. So koordinat C, dapatlah nanti koordinat C ni negative 3, 6. So maksudnya walaupun ni topik differentiation, kamu memang dia related to koordinat geometri lah. Related to apa nama
apa linear equation kan, linear equation lah, macam tu. Sentiasa nak kena guna ni, eh. Okay, macam tu lah, eh. So yang pertama tadi equation of tangent, yang kedua equation of normal. Okay, sekarang ni yang itulah yang tak berkaitan lah, tapi dekat luar topik, eh. Tapi still nak guna dalam topik ni. Okay, done. So kita terus, kita pergi soalan masih lagi 2.9, ya, 2.9. Soalan nombor 2. Okay, cuba baca dulu. Kamu gariskan apa benda yang penting kat sini. Okay, so nombor 2, eh. The equation of the curve is y equals to 2x squared minus 5x minus 2. Dia kata find the equation of normal. Okay, dia punya clue darilah equation of normal. Okay, so at point, kita ni sebenarnya kan, kamu perasan tak kalau kamu dah buat banyak latihan lah, eh. Kalau kamu nak cari equation of tangent ke, equation of normal ke, mesti ada titik. Kalau kamu tak ada titik, kamu memang tak boleh nak cari equation tu. Okay, so yang A. Dia kata equation of normal. Y dx. Equation betul, kena cari y dx dulu. Tapi equation of normal ialah y sama dengan mx plus c. Find m dengan c. Eh, so kena cari dululah betul dy dx. Kena cari dy dx. So dy dx, y sama dengan 2x squared minus 5x minus 2. So dy dx, turunkan ni, 4x minus 5. Okay. Dekat titik, sentiasa ada titik. Mesti ada titik. A 1, negatif 5. So xy. Eh? So carilah. So 4, 1 tolak 5. Okay. So dapatlah ni berapa, negatif 1, eh. Dy dx. Dy dx ialah tangent punya. Tak nak, tak nak. Ni tangent punya. Kita nak normal. So kita guna M1, M2 equals negative 1, eh. Ni equation, ni tangent, gradient tangent. Okay. So cari gradient normal, M tangent darab M normal is negative 1. So gradient tangent negative 1. So nanti dapatlah gradient of normal is 1. Eh? 1. Betul. Okay. So masukkan dalam ni. Titik ni. M dia ni. So kamu masukkanlah. Okay. Y equals to mx plus c. Y dia negative 5. M dia 1. X dia 1 plus c. Okay. So nanti dapatlah, eh. So negative 5 tolak 1. So C sama dengan negative 6. So equation of normal Y sama dengan 1X. Tak payah tulislah 1. X tolak 6. Eh. Okay, ini sebenarnya saya dah explain banyak kali kot. Saya setiap kelas saya akan cakap lagi. Tapi saya nak cakap juga. Okay. Ni sebenarnya maksud untuk gradient of tangent ni, eh. Okay. So sekarang kamu ada graf, eh. Graf kamu ni bentuk macam ni lah. Saya pun tak tahulah. Tapi dia bentuk senyum kan. Bentuk senyum macam ni lebih kurang lah. Saya pun tak tahu yang exact. Tapi dia berbentuk senyum. Okay. Ini graf. Graf ni ialah graf y sama dengan 2x squared tolak 5x tolak 2. Okay. Jadi gradient of tangent maksudnya kalau kamu ada tangent lah, eh, tangent.
tangent kat sini ke, kat sini ke, ataupun kat mana-mana lah. Eh? Okay. Eh? So gradient of tangent ialah ni. Eh? So gradient of tangent, dy dx je sama dengan 4x tolak 5. Ini gradient of tangent. Tapi nilai, nilai gradient of tangent ni bergantung kepada titik dia. Kalau titik dekat sini, ha, titik ni katakanlah buat titik 5. Eh, 5. So 4 darab 5 tolak 5. So 15. Macam tu. Ha. Jadi dekat sini tangent dia bernilai, gradient dia bernilai 15. Kalau dekat titik sini, katakanlah ada titik lain. Ni kan? Ha, ni berapa? 1 katakan. Katakanlah 1 eh. So, sekejap. Okey, kalau dekat titik 1, so 4 darab 1 tolak 5 sama dengan negatif 1. Ha, yang dekat one, yang kat titik pink ni, purple ni, gradient dia bernilai 1. Ha, kalau kata saya ada lagi lah ni kat sini, ada titik lain. Kalau titik apa? Ha, sini. Ni, negatif 1 lah katakan. So, saya ada 4 darab negatif 1 tolak 5. So, negatif 9. Eh? Dia punya gradient function memang ni. Ni gradient function dia. Kat mana-mana pun ni lah gradient function dia. Tapi nilai dia ni, semua-semua ni bergantung kepada koordinat dia, koordinat X. Sebab tu saya cakap tadi, bila kamu nak cari gradient, nak cari gradient of tangent ke, gradient, nak equation of tangent ke, equation of normal ke, kamu mesti ada titik. Kalau kamu tak ada titik, kamu memang tak boleh nak cari. Eh? Faham tak? Clear tak? Faham teacher. Faham teacher. Okay, bagus. Okay, so done. Yang A ni. Yang B eh. Okay, so yang B. Apa ni? Kejap eh. Cuba kan baca dulu. Okay, equation the normal meets the curve again at point B, find the coordinate of B. Ha, okay. So, itulah eh, kalau kamu kaedah menjawab soalan kebat, ialah dengan melukis. Eh, sebenarnya kamu digalakkan untuk, bila dah, kalau kamu rasa buntu, nak jawab macam mana, baik kamu lukis. Ha, kalau kamu perhatikan siapa yang masuk Olimpiad ke, siapa yang masuk I-class ke kangaroo ke KMC ke kan, semua memang cikgu galakkan melukis kan supaya kamu nampak dia punya ni. Okay, so sekarang ni inilah equation of curve ni. Dia kata the normal meets the curve again at point B. So maksudnya ada curve, tadi ada normal macam ni. Ni tadi ada point A, ni ada point B. Apa ni? Tadi baru je cakap. Intersection. Intersection. Kan? Intersection. Meet. Meet. Ni meet lagi ni. Tadi cakap meet. Kan? Ni pun meet juga. Tadi semut tu meet kan? Ini curve ni meet. Okay. So sekarang simultaneous. Okay. So kamu tadi ada normal kamu, iaitu y sama dengan x tolak 6. Eh? This one 1. This one 2. So samakanlah eh. So 1 sama dengan 2 atau 2 sama dengan 1. So kamu dapat 2x squared minus 5x minus 2 sama dengan x minus 6. Okay, ini ialah quadratic equation. Quadratic equation kamu nak solve, kamu guna factorization. Okay, saya bagi kamu seminit. Cuba kamu selesaikan. Jadikan kosong. Semua bawa pindah kiri, jadikan sama dengan kosong. Lepas tu factorize, kamu akan dapat coordinate of X. Okay, so dapat X. Negatif 1.
Negatif 1 dengan ada 2 kot. Ni 2x squared tolak 6x tambah 4. So factorize 2x squared tolak 3x tambah 2 is 0. 2 factorize ni berapa eh? X, X tolak tolak. 1, 2. 1 dengan 2 kan? Okey, dapat tak ni? Dapat. Okey, so sekarang koordinat. Koordinat mesti ada X dengan Y. So kau masukkanlah these two values into satu kot tadi normal tu dia. Eh? So into one. Eh, tadi mana normal kita tadi? X tolak 6. Okey, so X 1... Y 1 tolak 6 negatif 5. X 2 Y 2 tolak 6 negatif 4. Okay, so ni kamu akan dapat 1 negatif 5 dengan 2 negatif 4. Okay. Ada 2 points. Agak-agak yang mana 1 B? Yang pertama ke yang kedua? Kedua. Kedua. Sebab? Dia X dia lagi jauh. X dia lagi jauh. Lain ada tak? X dia lagi ke kanan. X lagi ke kanan. Okey, cuba kamu tengok soalan A. A dia titik 1.5 kan? Ni titik A. Yang ni sebenarnya yang 1.5 ni lah titik A kan? Betul tak? Betul. So sebenarnya B kita yang ni lah. B 2 negatif 4. Ni memang lah akibat kena fikir sikit ni. Okey, dah. Seterusnya kita pergi pada, boleh soalan, ada lagi lah. Alah, cari titik tengah. Boleh tak cari titik tengah eh, midpoint. So tadi A, A tadi 1.5 kan. A ni sedang je lah. 1 negatif 5. B tadi 2 negatif 4. Okay, so cari je lah eh, midpoint. 1 tambah 2 bahagi 2. Negatif 5 tambah negatif 4 bahagi 2 eh. So dapat nanti 3 over 2 dengan negatif 9 over 2. Okay, dah. So, dah eh. So, yang ini ialah soalan self-exercise 2.0. 2.0 kalau kelas saya kita dah discuss tapi yang A je. Yang B ni lain sikit. Saya tak pernah ajar dalam kelas. Sebab tu saya cakap kadang-kadang ada benda-benda yang macam apa? Yang macam terlupa nak ajar dalam kelas. Jadi saya akan masukkan dalam ni lah dalam open lecture ataupun dalam kelas-kelas extra. So sebab yelah kamu punya jumpa pun seminggu sekali je.
Patutnya kalau biasa-biasa 3 jam setengah eh satu minggu, ni dapat 1 jam setengah je, memanglah tak cukup eh. Okey. So yang ni baca dulu 5 saat. Ni senang je lah kot eh, yang A tu the diagram. Jadi kamu bila kamu dapat soalan, kamu jangan takut ni kamu nak jawab apa. Ada orang takut nak jawab soalan at max ni eh. So baca dulu, gariskan apa benda clue-clue ataupun keyword-keyword dia. Okay, so number 2A, the diagram on the right shows a part of the curve y equals to x, x minus 2 cube. Okay, so find the expression of dy, dx. Okay, so cari dy dx lah sebenarnya kan. Tak ada benda pun ni. Jadi kamu yang ini memang totally kamu ada power of 3 tu. So kamu tak boleh guna power rule. Memang kamu kena guna composite function eh. Kamu kena guna product rule eh. Okay, so kamu carilah eh. So A, y equals to x, x minus 2 cube. So u equals to x, du dx equals to 1. Ini power rule eh, x minus 2 cube. So dv dx equals to 3, x minus 2 power of 2 times 1. So dapatlah dekat sini 3 times minus times x minus 2 squared. Eh? Okay, ini duduk sebelah-sebelah jadi the product rule. So dy dx equals to v, u dv dx plus v du dx. Eh, yang ni eh. Okay, so kamu akan dapat x darab dengan 3 darab dengan x tolak 2 kuasa 2 tambah x minus 2 cube darab dengan 1 eh. Okey. So ni macam nilah. Okey. Yang ini kamu biarkan macam ni ataupun kamu simplify eh. Yang saya pun tak banyak bagi contoh kalau kelas saya ni. Okey, tak apalah saya tunjuk ni kamu dapat 3x x minus 2 squared plus x minus 2 cube. Okay, so kamu factorize. Ini ada yang ni eh. Sama kan? Jadi kita keluarkan ni. Eh, kita ambil power yang kecil. So x minus 2 power of 2. Jadi dalam bracket tinggal yang ni 2 dah keluar. Jadi 3x tambah x tolak 2 sahaja. 2 dah keluar, tinggal 1 kat dalam ni. Okay, so seterusnya kamu simplify lah dapat x minus 2. So 3x tambah x 4x. Tolak 2 eh. So still kamu boleh factorize ni. Boleh factorize 2. So 2, 2x tolak 1 x minus 2 squared. So ni lah eh. So kalau kamu macam ni kamu tolak satu markah lah. Tak dapat markah penuh kalau kamu tak factorize macam ni eh. Okey, seterusnya yang B. Okey, dia punya clue ialah stationary point. Ah, tadi dah kata kan. Stationary ke, maximum ke, minimum ke, turning ke. Ah, itu semua dy dx equals to zero. Zero. Ah, eh, equal to zero. Okey, so kamu selesaikan je lah yang atas tu. So, apa nama ni tadi? 2 dy dx 0 eh. B dy dx 0. So 2, 2x minus 1 x minus 2 squared eh. Equal to 0. So ni 2 ni lah pecahkan eh. So 2x tolak 1 equal to 0 dengan x tolak 2 equals to 0 eh. So nanti dapat x equals to 1 over 2. Yang ni dapat x equals to 2. Okey, sekarang ni dia nak dia nak points, stationary points. Jadi kau masukkanlah, kau masukkan eh x half dengan x 2. Okey, so dalam kamu punya y, eh y yang ini tadi.
Okay, so X equals to 1 over 2. Y equals to 1 over 2 times 1 over 2 minus 2 cube. Ni akan dapat 1 per 2. 1 per 2 tolak 2. 3 per 2 kuasa 3. Berapa lah? Ni 3 per 2. Kamu guna kalkulator lah eh. Ni berapa ni aduh. 1 per 2 darab negatif 27 per 8. So negatif, saya tak ada kalkulator, malas nak cari. So per 16 eh. So negatif 27 per 16. Okay. Ini titik P kamu lah. Eh. So P 1 per 2 negatif 27 per 16. Sebab P dia lebih ke kiri kan, kalau kamu tengok gambar ni. P dengan Q kan, kamu ada X tengah dengan X 2. So P dia yang X tengah lah. Okey, lepas tu kamu cari pula bila X sama dengan 2. X equals to 2. Y equals to 2 times 2 is 0 lah. 0 lah kan. Jadi Q 2 0. Eh? Sebab ni dalam ni 2 tolak. 2 tolak 2 kosong. Kosong kuasa apa-apa pun kosong. Kosong darab apa-apa pun kosong. So kosong sama. Okay, so ni point dia. Point P dengan point Q. Okay, ni saya tak ajar eh yang ni. Subsequently, determine the nature of the stationary. Point Q by using the tangent sketching method. Okay, so kalau kamu ada, sebelum kita jawab soalan yang Q ni eh, kamu tengok titik P. Kamu tengok titik P eh. Oh sorry. Tengok titik P. Ni titik P. Gradient dia berubah daripada kita tengok daripada X lah kan. X makin menokok. So gradient dia macam gini. Negatif. Lepas tu dekat P gradient dia zero. Lepas tu dekat belakang kanan gradient dia positif. Jadi sebab tu P ni kita panggil dia minimum point. Okey, macam tu juga kalau kamu ada, alamak. Macam tu juga kalau kamu ada set curve. Katakanlah titik apa-apalah ni, tak kisahlah kat mana pun. Kamu tengok belah kiri bila X menokok, gradient dia positif. Lepas tu gradient dia jadi zero. Lepas tu gradient dia jadi negatif. Jadi sebab tu titik ni katakanlah titik apa? Titik S lah. S ni kita panggil dia maksimum. Okey, tapi kalau kamu tengok koordinat Q kan? Koordinat Q. Okay. Ni kamu tengok koordinat Q ni. Dia punya gradient. Gradient dia kan daripada kiri macam ni tau. Gambar dia. Gradient dia bila X menokok, gradient dia positif. Lepas tu gradient dia zero. Lepas tu zero eh. Lepas tu gradient dia positif. Juga. Tak ada perubahan dalam gradient tu. Jadi ini kita panggil dia titik lengkuk balas ya. Ataupun kita panggil dia apa nama kita panggil dia? Kita panggil dia apa eh? Kejap eh. Kita panggil dia inflection point. Inflection point. Saya tak pernah sebut dalam kelas eh. Ataupun titik lengkuk balas. Dalam bahasa Melayunya titik lengkuk balas lah. So inflection point ni apabila sebelum gradient zero sama, dia punya sign dia sama. Tak berubah. Kadang-kadang negatif,
Lepas tu jadi zero, lepas tu negatif balik. Ah, itu kita panggil dia inflection point. Eh? Okay. Itulah yang saya nak tunjukkan. Eh? Okay. So, seterusnya, ini berkenaan tangent, gradient tangent dengan turning point. Eh? Okay. So, seterusnya kita tengok pada teacher. Ada nak tanya ke? Ya, saya. Yang tadi kan, yang teacher pecah dua yang equation tu untuk samakan dengan zero, yang square tu hilang mana teacher? Square hilang mana? Okey. Kejap okey, faham. Ni dia tanya. Okey, dia tanya kat sini 2x tolak 1, x tolak 2, kuasa 2 sama kosong kan? Betul tak, V? Haa, teacher. Okay. So, okay, sebelum jawab soalan ni, kita buat yang biasalah. Contoh yang kamu dah pernah buat selalu. Kalau kamu ada macam ni, katakanlah kamu ada x tolak 3, 2x tolak 1 sama kosong. Jadi, x tolak 3 kosong, x sama 3. So 2x tolak 1 sama kosong, 2x sama dengan 1, x sama dengan 1 per 2. Ni yang selalu kita buat. Okay. Ni yang kita ada sekarang ni. Ni yang kita ada. Okay. So sama juga sebenarnya. So 2x tolak 1 sama dengan kosong, 2x sama dengan 1, x sama dengan 1 per 2. Yang ni pun sama. X tolak 2 squared sama dengan kosong. Jadi x tolak 2 sama dengan square root kosong. Kosong. Kan? Jadi x sama dengan 2. Tadi saya buat cepat tu, saya tak tunjukkan lah benda ni. Jadi sebab dia square root kosong, kosong lah. Macam tu. Boleh? Faham teacher. Boleh. Okay. So dia kalau kuasa 3 ke kuasa berapa pun semua memang kosong. Kalau kamu, contohlah kalau kamu ada x tolak 2 kuasa 8 ke, memanglah x tolak 2 kosong. Tak ada benda. Tak ada. Teruk je. Kalau x tolak 2 kuasa 5 ke memang kosong. Jadi saya dapat nilai tu. Okey. Tadi mana tadi? Okey sini. Self exercise 2.1 page 64. 2.11. Okay, ini problem involving maximum minimum. Cuba baca dulu. Okay, so dia kata a wire of length 80 cm is bent to form a sector POQ of a circle with center O. It is given OR equals to R centimeter and POQ equals to theta radian. Okay, kita kat situ ada perkataan sector. Jadi kita buat sector POQ. Kita buatlah sector POQ. Ni. Sector. Dia kata sector. So, ni lah sector. Center dia O. So, center dia O. So, ni P, ni Q lah. Tak kisahlah mana-mana pun. Teruk pula tulis saya punya lukisan ni sekejap. Okay. So sekarang ni dia kata radius dia is OQ ni. OQ ialah R. So ni R, kalau radius R, mana-mana radius memang sama. So ni pun R. POQ theta. POQ theta. Okey, lepas tu ada 80 cm wire. Dia membentuk di sector. Jadi maksudnya dia punya perimeter. So perimeter ialah R tambah R tambah ni. Ini length of arc. Ini dalam circular measure. Tengok
dia bukan sekadar dia dalam differentiation. Maksud saya cakap kalau kebat ni dia akan combine dengan ada topik. Length of arc ada S equals to R theta. Jadi yang ini R theta lah. Sama dengan 80. So ni dapat 2R tambah R theta equals to 80. Okay, lepas tu yang A, show that area sama dengan benda alah tu. Area of sector. Okay, so sama juga area of sector pun kamu kena tahu. Beside length of arc, kamu kena tahu formula area of sector. Satu per dua, R squared theta. Okay, so sekarang ni, didapati kamu punya ada dua benda kan. Kamu ada perimeter dengan ada area. Okay. Dan kalau kamu tengok yang kamu nak show ni, yang kamu nak show ni, semua dalam sebutan R. Langsung tak ada theta. Jadi maksudnya theta ni kamu kena ganti dengan sesuatu. Sekarang kita dah ada yang atas ni. Yang atas ni kita dah ada perimeter. Jadi kita kena masukkan dalam area. Okay. So. Turunkan. So saya gantikan theta. So R theta sama dengan 80 tolak 2R. So theta equals to 80 minus 2R over R. Ni equation 1. Ni equation 2. So 1 into 2. Okay, so kamu dapatlah area sama dengan 1 over 2 R squared theta ialah 80 tolak 2 R bahagi R. So ni boleh mati. So nanti dapat 1 per 2 R. 80 minus 2 R. So sama dengan yang dia dah suruh, kamu show tadi kan? Sama dah. So show lah. Itu senangnya kalau soalan soalan suruh show ni memang dah ada jawapan. So kalau kamu tak dapat show, maksudnya mesti kamu ada buat sesuatu kesilapan. Okay, so dah shown yang B. Find the maximum area. Maximum area. Yang B. Okay, find the maximum area. Okay, tadi saya dah cakap kalau dy dx sahaja tu gradient ataupun tangent ataupun gradient of tangent ataupun gradient of function tu dy dx. Kalau maximum minimum, saya kata dy dx 0. Jadi itu kalau maximum point. Tapi sekarang ada maximum minimum area. Maximum tapi still maximum. So maksudnya kamu kena differentiate. Dan lepas tu kamu samakan dia dengan kosong. Okay. So sekarang katakanlah tadi kan tiba-tiba kita tak ada idea. Kita tak boleh nak show pun yang A tadi. Tapi walaupun kamu tak boleh nak jawab soalan A, sebenarnya kamu masih lagi boleh jawab soalan B. Sebab dah ada dah equation of area tu dekat atas tu. So maksudnya tak dapat yang A tak apa. Masih lagi boleh jawab yang B. Okay. So jadi sekarang kamu ada tadi ya, kalau maximum differentiate sama dengan kosong. So A equals to 1 over 2R, 80 minus 2R. Kamu expand. So dapat 40R tolak R squared. Okay, ni kamu punya A. Ni A kamu. Okay, maximum area DA, DR lah equal to 0. Ikut soalan tu. So DA, DR equals to 40 minus 2R equal to 0. R equals to 20. Okay, lepas tu kamu kena uji tau. Betul ke R ni maksimum? Jadi cara nak uji,
Dah kan, kalau kita nak uji I tu ada D squared Y. D expect kalau lebih besar daripada kosong, senyum. So minimum. Kalau D squared Y, D X squared kurang daripada kosong, masam. So maximum. Okay, sekarang ni D A D R. So kamu kena differentiate lah juga. So kamu kena uji D squared A, D R squared. Kamu differentiate sekali lagi, differentiate 40 dapat kosong. Differentiate negatif 2, R dapat negatif 2. So less than 0. So maximum minimum. Maximum. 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 Okay, so maximum. Betul lah. Betul dia maximum. Yang soalan ni kata ni rupanya betul. Okay. Tetapi apakah maximum area tu? Jadi kalau masukkan R2. Jadi masukkanlah R2 into A. Boleh mana-mana A ya. Tak kisah mana-mana pun boleh. Okay, so R equals to 20 A maximum. Saya nak masukkan yang ni lah, senang sikit. 40 darab 20 tolak 20 kuasa 2 eh. So dapat berapa ni? 400. 800 tolak 400. 400 lah kan? 400 eh. Okey, perhatikan betul-betul soalan ni. Cuba kamu tengok balik. Kalau kamu nak mencari maksimum ataupun minimum area ke apa-apa ke, kamu differentiate. Lepas tu samakan dengan kosong. Kamu akan dapat, kalau dalam kes ni kamu dapat R sahaja. R ni ialah radius. Okey? Tapi soalan ni dia nak maksimum area. Jadi kamu kena masukkan radius tu dalam original formula of area, baru kamu boleh dapat area yang maksimum, which is ni yang 400 ni. Yang 20 ni ialah radius yang membuatkan area tu maksimum. Yang 400 ni baru maksimum area. Okay, so settle soalan 1. Okay, soalan 2. Okey, ni pun sama lebih kurang. Ada piece of wire length 240 cm is bent to make a shape as shown in the diagram on the right. Okay, jadi maksudnya yang 240 tu ialah dia punya perimeter. Okey, cuba kamu buat expression y in terms of x. Tambahkan semua side tu, samakan dengan 240. Dapat. Kena jadikan Y seorang eh. Ni berapa ni? Perimeter eh. Perimeter. Sama dengan 13X tambah 13X plus Y plus Y plus 24X. Sama dengan 240. 13. 26 tambah 24, 50x eh. So 50x tambah 2y is 240 bahagi dengan 2. So dapat 25x tambah y sama dengan 120. So y dapat berapa ni? 120 tolak 25x. 120 tolak 25x. Okey, so dapat ni dan okey.
Seterusnya yang B. Show that the area enclosed by the wire is 2880x tolak 540x squared. Okay. So yang B ya. Eh? Okay, yang B. Yang B ni dia kata show area. Okay, so sekarang ni kamu ada bentuk ni, kamu kena bahagikan. Kamu bahagikan dia. Kamu potong. Okay, so ni 24. Okay, ni pun 24. Jadi yang ni kita potong bahagi 2. Okay, so yang ni separuh lah 12-12 kan. 12-12. Okey, kalau kamu ada saya lukis balik yang lukis semula sebab tak nampak tu kecil no. Okey. So ni 12x, ni 13x. Ni right angle triangle. Kita boleh gunakan apa right angle triangle ni? Pythagoras theorem. Betul. Pythagoras theorem. 13. Cuba 13 kuasa 2. Tolak 12 kuasa 2. Dapat berapa? 25. Ha? 25 square root? 5. 5. 5. Eh? 5. So 5x. Okay. So ni 5x. Okay. So bolehlah kamu cari area. Eh? So area sama dengan bentuk yang ini. Yang 13, 13, 24 ni 5. X, sorry X eh. Ada X. Tambah bentuk segi tiga ni. Rectangle. Y, 24X, 24XY. Okay, area segitiga dengan area rectangle. Okay, area segitiga 1 over 2 times base times height. Eh, so 1 per 2 darab base dia 24x, height dia 5x. Rectangle panjang dan lebar, so 24xy. Okay, clue lagi. Soalan ni dia bagi langsung tak ada sebutan Y. Macam mana tu? Jadikan Y sorang. A. A tu Y. Jadikan Y sorang tadi atas tu. Masukkan kan? Ni ni. Ni tadi kan ada Y kan? Ni kan? Betul. Masukkanlah 1 into 2. So 1 into 2. Okay. So masukkan eh. So sama dengan 24, 2, 12 darab 5, 60. 60x squared tambah 24xy ialah 120 tolak 25x. Okay. So jangan risau, kamu buat je, jawapan dah ada. Kalau tak dapat jawapan macam atas tu, memang salah lah. Somewhere lah kamu salah eh. So kamu cari je lah. Saya tak ada calculator ni. Kamu buat dulu eh. Calculator itu mana? Kereta
Okey, yang ni 60. X kuasa 2, 24. 24 darab 120. 2880. 2880X. So, 24 darab 25, 600. 600X squared. So ni boleh simplify dapat 2880X tolak 540X squared. Sama dah kan? Okay, so shown lah eh. Shown. Okay. So kita dah beberapa kali buat soalan maksimum minimum ni kan. Biasanya memang kalau kamu ada maksimum minimum ni maksudnya kamu kena ada dua equation . Lepas tu kamu masukkan yang satu ke dalam dua ke, dua dalam satu ke. Supaya kamu dapat selaraskan semua dalam satu variable. Ni A area. Okay, so tapi kalau tadi saya dah kata kalau kamu tak dapat juga nak jawab B ni, tak nampak kan? Tak nampak yang benda ni, apa nama, tak nampak dia ni, apa tu? Right angle, triangle kan? Ni tak nampak. Jadi tak dapatlah 5X ni. Jadi mungkin kamu tak boleh lah nak proof kan? Tak boleh nak show. Jadi still kamu boleh, jangan kecewa. Kamu still boleh buat soalan C. Okay. Dia punya clue dekat situ. A to B maximum. Ha ni A maximum. Ha jadi inilah yang tadi ni. Kamu differentiate samakan dengan kosong. Ha cuba buat yang B. Okay, yang B kamu cuba buat daripada equation yang A yang C kamu ada A sama dengan 2880X tolak 540X squared. So ada perkataan maksimum, differentiate lah. So DA, DX sama dengan 2880 tolak 540 darab 2. 1080X samakan dengan kosong. Okay, nanti kamu dapatlah X sama dengan berapa. X dapat berapa? Ada orang dah dapat X? Negatif 1,800. Negatif 1,800. Sekejap . 2,880 bahagi 1,080. Silap. 2.667. Okey, 2.667. Saya rasa ni 2/3 kot. Ataupun 8/3. 8/3. Boleh mana-mana. Okey, mana-mana pun boleh equivalent . Okey. Tadi ingat saya kata kamu kena, tapi yang ini kejap . Dia nak values of X and Y lah. Ni baru X . Ni baru X. Y yang mana Y tadi? Yang A tadi. Y sama dengan berapa? Ni. 120 tolak 25X. Okay, good. So, Y tulis balik . 120 tolak 25X. So 120 tolak 25 darab 8/3. Okay, so dapatlah. Allah, malah lah nak kira. You kira lah tolong.
160/3. 160/3. Ataupun tak kisahlah eh. Lah janji kamu ada boleh bagi dalam pecahan, boleh bagi dalam improper fashion, boleh bagi dalam decimal. Tapi digalakkan dalam fraction. Tak kisah sama ada improper ataupun mixed number. Eh? Decimal boleh tapi kena bagi 4 decimal places. Okay. Okay. So done. Yang C2. C2. Dia maximum area. Tadi kan sudah cakap yang ni baru nilai X dengan Y. Kalau maximum area kena masuk dalam apa? Masuk dalam apa? D squared A, DX squared. Oh, ini nak uji eh. Oh, nak uji lah betul-betul. Uji dulu eh. Uji dulu eh. Uji dulu. Okay, so kamu uji dulu. D squared A, DX squared. Sama dengan negatif 1080. Less than 0. Okay, betul maksimum. Okay, dah dapat tu. Jadi kamu kena masukkan, nak cari A maksimum dia. Masukkan dalam equation yang asal. Ni. Eh? Okay, so. 2880 darab X. X ialah 8 per 3. Tolak 540. X ialah 8 per 3 squared. Okay, so nanti kamu dapatlah. Ni pun nombor macam pelik je ni. $3,840. Okay. Oh, ngam eh. Okay, macam tu lah eh. Kamu differentiate samakan dengan kosong baru dapat X dia. X tu kamu kena gantikan dalam formula yang asal supaya kamu dapat A maksimum. Serupa dengan yang soalan sebelum tadi. Soalan nombor satu tadi kan? Kamu differentiate, kamu samakan dengan zero, baru kamu dapat R dia. R yang kamu dapat tu masukkan dalam formula yang asal untuk dapatkan A maksimum. Okay, so done. Habis. Sekarang ni kita nak buat ni. Nak buat, dah habis. Kita dah habis. Gradient, tangent, normal semua dah siap. Maximum, minimum. Point, maximum, minimum problem pun dah siap. Okay, sekarang kita nak masuk rate of change. Cell exercise 2.13 page 70. Eh, ni pun saya pilih dua kot. Eh, saya pilih dua rate of change, dua small changes. Okay, so tadi saya dah bagi tahu awal, tadi saya dah kata kalau ada perkataan rate, maksudnya over dt, rate of area dA dt, rate of y dy dt, rate of x dx dt, rate of p dp dt dan sebagainya. So ada perkataan rate je mesti per dt. Okay, so sekarang kamu tengok dekat situ area of square increases at rate. Kalau kamu tak perasan ni pun kan, kata kalau kamu tak perasan ni, kamu tak perasan ni dua ni. Tapi ada unit eh. Kalau kamu tengok dekat sini ada unit. Centimeters
squared per second. Ini maksudnya ialah dA dt sama dengan 8. Ha, sebab centimeter squared ialah area. Kalau centimeter cube ialah volume dan sebagainya lah. Jadi walaupun kalau kamu tak perasan word rate dengan area ni, kamu boleh tengok dia punya unit. So ni dA dt equals to 8. Okay, yang kedua, yang seterusnya dia kata find the rate of sight. Okay, so ada perkataan rate lagi. Ada perkataan rate lagi. Jadi, tapi sekarang ni kamu kena buat dululah. Kamu ada ayat dia kat sini, ada square. Square. Jadi kamu kena lukis square. Okay, square ialah bentuk yang same shape. Jadi kamu lukis yang same shape. Side dia x centimeter. Oh, ni x, ni x. Semua x lah. Semua sama. Okay, so ni ada rate of side. Ada rate of side. Jadi maksudnya dx dt lah dia suruh kamu cari. Sebab dia kata find. Okay, yang ini ialah apa nama? Apa tu? Allahu Akbar. Rate of change. Jadi kamu kena guna chain rule. Chain rule, dan dekat sini kamu ada A. Dia punya clue kat sini A. Jadi area of square lah. Area of square. Area of square panjang dan lebar. So maksudnya X darab X. X squared. Ini kalau kamu ada rate-rate ni, maksud kamu mesti dah kena differentiate kan. Ada A dalam sebutan X. So dA dX. Sama dengan 2X. Okay. So, X ni kamu kena cari dulu. Kat sini dia ada, ada bagi clue. Area 4 cm. Jadi area maksudnya ni 4 cm. Jadi area sama dengan X kuasa 2 sama dengan 4. Jadi X kuasa 2 sama dengan 4, X sama dengan 2. So, inilah nilai X ni kamu masuk dalam sini. So, 2 darab 2. 4. Okay. So kamu kena create chain rule. Kalau nak create chain rule, ada 1, 2, 3. Yang kita tak tahu, kita letak depan tau. Yang kita tak tahu, kita letak depan, which is dx dt. Mungkin ada cikgu lain, kalau kamu masukkanlah cikgu lain, mungkin dia, dia ajar cara lain ni. Tapi kalau saya, saya ajar yang saya tak tahu, saya jadikan dia tajuk. So dx dt sama dengan dx tak tahu. Darab tak tahu dt. Barulah saya masukkan nilai-nilai yang mungkin. Okay. So dekat sini agaknya dx per d apa ni? DA. Betul. Okey, kamu ada DXDA sini. Tapi ni kamu ada dia kamu ada DADX. Kamu nak DXDA. So macam mana? Terbalikkan. Terbalikkan. So satu per eh? Ya. Satu per. Satu per berapa? Satu per dua. Satu per berapa ni? Satu per empat. Satu per empat. Darab DADT tadi 8. So dapatlah satu per empat darab 8, 2. Itulah dia punya DXDT ialah 2 cm per second. Dia sebenarnya adalah centimeter per second. Tapi kalau kamu rasa kamu was-was, tak payah tulis. Sebab AdMax tak pentingkan dia punya unit. Tak tulis pun tak apa. Okay, so dah. Next.
soalan seterusnya kan. Soalan nombor tiga. Okay, a block of ice in the form of cube. Okay, dia kata dia dah bagi cube kat sini. Eh. Lukislah cube. Okay, cube. Cube ialah macam kubuat lah tapi semua sisi dia sama. Ni eh, cube eh. Cube, X side. Jadi X lah. So X, X, X. Okay, so ni ada perkataan centimeter cube. Per second. Apa agak-agaknya ni? Di. Per minute, sorry. Per minute. Di. Di A, D, T. Cube. Di A, D, T. Cube. Cube. Di L. Cube apa cube? Eh. Isi padu kan? Ha, volume. Volume. DV. Volume. So, DV. So, DV, DT. DT. Okay, dia kata, ni bahaya ni. Dia kata, a block of ice in the form of a cube with side X centimeter is left to melt. Melt. Jadi, semakin berkurangan. So, negatif 10.5. Okay. So, dia kata find the rate of change of X. Rate of change of X. So, dx, dt. Suruh cari. Okay. So, macam tadi juga. Kamu ada rate. Kalau ada rate, kamu kena guna chain rule. Eh. So, ni baru ada dua. Baru ada dv, dt. Baru ada dx dt. So kamu kena cari satu lagi. Okay, ini volume. Volume untuk cube. Panjang dah lebar dah tinggi. So x darab x darab x. Dapat x cube. Okay, so differentiate dapat apa? 3x squared. Dvdx. Dvdx. So 3x squared. X nak gantikan berapa? 10. 10. Okay, so 3 darab 10 squared. So sama dengan 300. Okay, so dah ada 3 sebutan. Jadi saya dah cakap tadi yang kita tak tahu kita letak depan. Eh? So dx dt sama dengan dx, tak tahu, darab, tak tahu, dt. So, dia apa kat sini? dv. dv. Okay, so, kamu ada dv dx. Ni, kamu ada dv dx. Ni, kamu nak dx dv. dv dx 300. So, dx dv. 1/300. 1/300. Okay, thank you. 1/300 darab negatif 10.5 eh. So ni kamu carilah ni berapa ni jawapan ni. Sikit eh, kecil eh. Negatif 0.035. Negatif 0.03 ni. Negatif 7/200. Negatif 7/200. 200. 200. Okay. So done eh. So macam tu eh. So rate ni pasal rate. Okay. So, settle. Okay, so now kita nak masuk small changes. Small changes eh. Okay, self-exercise 2.15, page 74. Small changes and approximation. Tadi kalau saya dah kata small changes ialah apa? Theta.
Delta. Okey, betul. Delta. So, ni apa benda ni? Area. Cuba baca kejap. Satu minit. Okey. So, dia kata area. Bentuk circle. So, kamu kena lukis circle lah. Okay. So, area of circle pi r kuasa 2. Okay. Area ni berubah daripada 4 pi kepada 4 ini eh. So, ini maksudnya dia ada menokok. Jadi, kamu boleh cari delta A. Eh. So, delta A. Okay, nak cari delta mesti final. Tolak initial. Okay, final ialah 4.01 pi, initial 4 pi. So, kamu dapatlah 0.01 pi. Eh? Okay, lepas tu, kamu ada A dalam sebutan R. Kamu differentiate, kamu dapat dA, dR. Sama dengan 2 pi R. Dan bila masukkan R, kamu kena masukkan yang initial. Tadi kalau yang delta kena final tolak initial. Tapi kalau masukkan nilai kena masukkan yang initial. Okay, so kat sini initial kamu ialah 4 pi. Okay, so masukkan berapa? 8 pi squared. Eh, ini initial A kan? Ada ke dia bagi? Ha. Ada ke? Kamu nak R kan? Ada ke R? Tak ada. Tak ada. Macam nak cari R? Macam nak cari R? Okey. Kamu tadi kan dah ada area kan? Area sama dengan pi R kuasa 2 kan? Initial dia ialah 4 pi eh. Tadi saya cakap eh. So potong-potong. So dapatlah R kuasa 2 sama dengan 4. R sama dengan 2. So masukkan R ni yang 2. Eh. So dapat 2 pi darab 2 sama dengan 4 pi. Okay. So ini rate of small changes. Small changes. So hubungan small changes macam mana pula? Kalau hubungan small changes eh. Kalau kamu ada dy dx. Yang ni delta y delta x. Kalau kamu ada da dx. Ni delta a delta x. Kalau kamu ada di apa di P D R lah contoh. Ni mesti delta A delta R. Diikut apa yang kamu ada. Okay, so sekarang kamu ada di A D R kan? So kamu ada di A D R. So delta A delta R lah kan? A delta R. Yeah, okay. Okay, so sekarang ni kamu nak apa? Kamu nak apa sekarang ni? Soalan ni. Soalan ni nak apa sebenarnya? Cuba baca soalan tu. Small change. Small change. Small change in the radius. Oh, small change in radius apa benda? Small change in radius apa tu? Delta R. Delta R. Delta R. Good. Delta R. Betul lah. So kamu nak cari ni kan? Kamu nak cari di DR ni masuk. So kamu masukkan je lah. Delta A kamu dah ada tadi 0.01. Kalau saya sama jugalah. Macam ni pun saya terbalikkan je. So delta R delta A sama dengan DR DA. Kamu faham tak macam ni eh? Faham. Okay. Faham eh? Okay. So, saya suka macam gitu. Kamu terpulang lah kamu nak guna macam mana pun eh.
Okay, so delta R sama dengan dr da darab delta A. Okay, kamu tak ada dr da. Kamu ada da dr, iaitu 4 pi. Ni dr da. Macam tadi jugalah sama eh. So, 1 per kan. So, 1 bahagi 4 pi. Darab di, da delta A ialah 0.01 pi. Eh? So, kamu matikan pi ni, kamu nanti dapatlah. Kecil sangat ni eh. 0.0025. Dapat tak? 1, sama. Dapat. Satu per 400 eh ke 4000? 400. 1 per 400. 1 per 400. Okay, so done. Next, satu lagi. Ni eh. Ini apa benda pula ni? Saya nak buat nombor 3 sebenarnya. Ada tak soalan nombor 3? Pening kamu. Sekejap saya nak buat nombor 3 eh. Formative self-exercise 2.15 ni saya nak buat nombor 3. Tapi saya tersalah copy soalan. Sekejap eh. Sabar. Okay. Dua point lima belas. Tak jumpalah pula. Okey ni kan. Kita nak buat nombor 3. Salah salin lah pula. Okey, jap eh. Ni soalan dia. Okay, so sekarang dia kata the length of the side of a cube. Okay, so kamu lukis cube. Sama je tadi kan. Macam ni lah, sama side. So dia punya side dia lah X, X, X. Find the small changes in volume. Small change, apa ni small change? Delta. Delta. So delta V. They suruh find. Of the cube when each side decreases from 2 cm to 1.99. So X decreases. So maksudnya delta X. Okey, tadi saya dah bagi tahu delta ialah akhir tolak awal. Maksud saya beri nak buat soalan ni sebab dia lain sikit macam soalan yang nombor 2 tadi. Akhir dia 1.69. Tolak awal dia 2. So kamu dapati dia decreases. So negative 0.01. Okey, so ada
volume. So volume of cube ialah x kuasa 3. So kamu differentiate, kamu dapat dv dx sama dengan 3x kuasa 2. So x ni kamu masukkan nilai yang initial tadi kan saya kata. Masukkan initial. So 3 darab 2 kuasa 2. Sama dengan 12. Okay, so kamu bolehlah. Kamu sekarang ada dv dx. So dia mesti approximate to delta v. Delta x. Okay. So dengan hubungan ni cuba kamu cari. Saya bagi kamu masa. Negatif 0.12. Macam mana? Delta V. Delta V. Kita nak cari delta X ke? Nak cari delta V ya? Delta V. So delta V, delta X approximate to dv dx. So delta V sama dengan dv dx darab delta X. dv dx ialah 12 darab negatif 0. Ah, okey betul. Okey. So jawapan dia negatif 0.12.